Video kali ini kita akan teruskan dengan subtopik 6.1 iaitu Reflection pada Spherical Surface. Dua objektif yang kita akan capai dalam video ini adalah untuk kita belajar macam mana nak menggunakan dua equation dalam spherical surface. Equation pertama adalah mirror equation dan equation kedua adalah equation magnification. Okay, jadi saya perlu buatkan satu rumusan dalam video yang lepas bagi learning outcome A dan B uh, di mana kita dah berkenalan dengan dua jenis mirror. Okay, mirror yang pertama adalah concave mirror okay, dan mirror yang kedua adalah convex mirror okay, Ini adalah contoh kat mana kita menggunakan concave mirror dan contoh kat mana kita menggunakan convex mirror Okay, dua contoh yang mudah bagi concave mirror adalah dentist mirror. Okay, dental mirror ataupun dentist mirror. Dan yang kedua adalah gambar raja di bawah. Ini adalah shaving mirror. ke okay, shaving mirror ataupun makeup mirror. Okay, kenapa kita perlu menggunakan concave mirror? sebagai uh, dentist mirror dan juga sebagai shaving mirror. Okay, the reasonnya adalah sebabkan jenis concave mirror dapat menghasilkan image yang besar dan tegak. Okay. Dua reasonnya adalah sebabkan image yang terhasil bagi concave mirror, dia, dia dapat menghasilkan image yang besar dan tegak. Okay, iaitu image dia adalah upright dan magnify. Okay. Kenapa kita perlukan image upright dengan magnify? Sebab itulah purpose tujuan kita uh, menggunakan dentist and shaving mirror. Sebab kita perlukan image yang besar. Okay. Kalau uh, dentist tu dia nak check contoh gigi yang rosak. Okay, gigi yang rosak jadi dia perlu gunakan concave mirror untuk dia membesarkan imej gigi yang rosak tersebut. Okay, jadi, concave mirror dapat membesarkan image magnify. Okay, dan dalam masa yang sama, dia juga dapat menghasilkan image yang tegak. Okay, so, image yang tegak dan magnify ni diperlukan untuk dentist mirror dan juga shaving mirror. Okay, contoh, kalau kita nak make up gunakan, uh, mirror concave, uh, kita perlukan image muka kita yang besar. Jadi, kedudukan kita dengan cermin agak uh, rapat. Jadi, image yang terhasil tu agak... Uh, besar daripada uh, rupa kita yang sebenar. Jadi kita lagi mudahlah untuk uh, make up menggunakan concave mirror. Contoh kalau kita nak pakai eyeliner, uh, image tu lebih besar so senanglah untuk kita pakai eyeliner tersebut. Okay, dan kedudukan yang uh, tegak tu menyebabkan uh, cantiklah kita punya hasil make up. Takde lah uh, kalau image tu sengit ataupun song-song image yang uh, make up kita perlu, akan comot lah kan sebab kita uh, tak dapat nak Uh, agak mana kedudukan uh, image yang sebenar. Okey jadi image yang upright dan magnified ni diperlukan untuk concave mirror. Okey dan convex mirror aplikasi dia yang paling mudah adalah pada rear side car view. Okey rear side mirror. Rear side car mirror. Yang okay, iaitu cermin sisi kereta. Okey dan gambar di bawah ni adalah uh, bagi junction road. Okey, ni adalah junction road mirror. Okey, kenapa kita menggunakan convex mirror pula untuk um, kita tengok kereta di belakang iaitu menggunakan cermin sisi kereta dan juga kalau kita nak masuk simpang kat situ kita nampak juga convex mirror. Okay, the reason ni adalah disebabkan image yang terhasil oleh convex mirror tu dia menghasilkan image yang uh, wide view. Okay, image dia adalah lebih luas pandangan. Okay, wide view. Okay, dan sama seperti concave mirror, dia juga menghasilkan image yang upright. Okay. Jadi kalau kita nak masuk simpang for example, erm um, kita perlukan convex mirror untuk kita nampak kat man adakah kereta yang berada di persimpangan yang lain. Uh, dia menghasilkan image yang wide view. Okey dan contoh yang kalau cermin sisi kereta, kalau kita nampak uh, kita nak memotong, uh, kita nampak cermin dia uh, kereta di belakang menggunakan cermin sisi, kita akan nampak bila kereta yang di belakang kita tu semakin dekat dengan kita mungkin dia nak memotong kereta kita. Jadi kedudukan kereta di belakang tu sentiasa upright. Okay, dan kalau kita nak memotong pula kereta di depan, kita perlu check cermin sisi untuk pastikan uh, tiada kereta di belakang. Uh, jadi tu akan menghasilkan image yang wide view. Okay, convex mirror ni especially dia, dia boleh menghasilkan wide view image. Pandangan kita lebih luas. Okay, itu adalah bagi convex mirror. Okay, jadi... Uh, daripada contoh yang dah diberi untuk concave and convex mirror, kita boleh tengok satu simulasi. Okay, saya akan tunjukkan contoh bagi concave mirror uh, terlebih dulu. Okay, jadi kat sini kita tengok label. Okay. Uh, concave mirror dia ada dia punya focal point. Okay, so katakan ini adalah focal point bagi mirror tersebut. Jadi dua kali focal point adalah ibarat um, anggaran di sini. Okay, kalau kita guna pembaris, kita boleh agakkan Uh, katakan jarak daripada mirror kepada focal point adalah 80 uh, cm okey jadi okey kalau tak nampak kita tengok belah ini pula ya yeah. okey so dalam 90 okey so jarak daripada focal point kepada mirror tu adalah 90 cm okay, jadi jarak daripada mirror kepada center of curvature mestinya 2 kali focal point iaitu 180. Okey. Jadi anggarannya di sini, okey di sini adalah our center of curvature. Okey, jadi uh, bagi kedudukan pertama, kita akan tengok di mana ada lima kedudukan objek. Okey. Objek position adalah jarak daripada objek kepada surface. So ini adalah U. Okey, ini adalah objek kita iaitu pencil dan jarak dengan mirror tu adalah U. Okay, so uh, jarak yang pertama adalah objek yang paling jauh daripada mirror iaitu U lebih besar daripada 2 kali F iaitu kalau lebih besar daripada radius. Okay, jadi anggaran kat sini tadi adalah center of curvature iaitu radius. Okay, kita letakkan objek yang paling jauh. Okay, so perhatikan imej yang terhasil tu adalah lebih kecil, real dan inverted. Okay, R-I-D, real, inverted iaitu songsang, dan diminish. Okay, jadi kalau kita dekatkan objek, okay, iaitu pada semakin, kalau perasan, semakin dekat objek dengan mirror, imej yang terhasil tu semakin membesar. Tetapi kedudukan dia masih songsang dan masih real image Okay, dan now kita letakkan objek betul-betul berada pada center of curvature itu di sini. Imej yang terhasil adalah sama size dengan objek. Okay, dan kedudukan dia masih songsang, real dan sama saiz. Okay, kalau tadi, kalau objek tu jauh, sebelum dia sampai ke radius of curvature, image yang terhasil tu semua adalah diminish. Semuanya kecil. Okay, but now kalau dia sama kedudukan dengan uh, center of curvature, okay, kat sini, image yang terhasil adalah sama size. Okey, dan juga perhatikan dekat sini, kedudukan objek dengan surface untuk image yang sama size adalah sama dengan kedudukan image dengan surface. Okey, U iaitu objek dengan surface, this is U, adalah sama dengan V. Okey, V adalah jarak image kepada surface. Okey, so itu special untuk uh, sama size. So, kalau sama size, U sama dengan V. Tapi, kalau objek yang... Uh, jauh daripada center of curvature, U sentiasa lebih besar daripada V. Okay. V yang terhasil adalah kecil dan songsang. Uh, so, U sentiasa lebih besar daripada V. But once image yang terhasil itu adalah sama size, iaitu pada center of curvature, kita dapati U sama dengan nilai V. Okay, sebab image yang terhasil untuk berada untuk uh, mempunyai size yang sama dengan objek tu betul-betul berada di bawah Uh, objek tersebut. So sebab tu dia adalah U sama dengan V. Okay now kalau kita gerakkan lebih dekat kepada surface okay iaitu uh, objek yang berada antara focal point dengan center of curvature in between them, kita akan nampak image yang terhasil tu dah besar. Besar compare dengan objek. Tetapi kedudukan masih songsang. Okay dia adalah real, inverted dan magnified. Okay dan perhatikan juga dekat sini bila objek tu magnify. Okey, objek yang magnify untuk case concave mirror, iaitu di sini, image yang terhasil tu uh, is magnify. Jadi V tu sentiasa lebih besar daripada U. U adalah jarak objek kepada surface dan V tu image kepada surface. So, objek ah uh, image yang magnify bagi concave mirror, V dia adalah sentiasa lebih besar daripada U. Kalau image dia kecil, lebih kecil daripada objek, U akan lebih besar daripada V. But kalau Image yang lebih besar, V lebih besar daripada U. Image distance lebih besar daripada U. Okay, now kita letakkan objek betul-betul pada focal point. Okay, so apa yang terhasil? Bila objek diletakkan pada focal point, tiada image yang boleh dihasilkan. Kenapa? Sebab all the rays cannot be intersect. Okay, tiada titik persimpangan antara semua ray tersebut. Okay, jadi imej yang berlaku kat sini adalah imej pada infinity. Dia tidaklah real, dia tidaklah virtual. Kita tak dapat menghasilkan imej tersebut. Okay, jadi kita tak bolehlah tahu sama ada kedudukan imej pada focal point tu adalah songsang ke, besar ke, magnify ke, diminish ke, same size ke, tiada. Tak wujud sebab imej tu adalah pada infinity. Okay, now kita letakkan kedudukan yang terakhir iaitu objek yang paling dekat dengan mirror. Okay, bila kita letakkan objek yang paling dekat dengan mirror, sekali lagi imej yang terhasil juga adalah besar. Okay, imej dia magnify. Okay, magnify tegak okay, dan dia virtual. Virtual adalah imej yang berada di belakang mirror. Okay, kalau real, imej tu berada di depan mirror, iaitu sama posisi dengan objek. Okay, tapi kalau dia virtual, imej yang terhasil adalah di belakang mirror. Okay, jadi image yang terhasil ini uh, karakteristik virtual image ni adalah tidak boleh dihasilkan pada screen. Okay, ibarat kalau kita menggunakan OHP projector, uh, image yang virtual tu tak dapat dilon, dilan, dilancarkan pada screen. Ah, uh, so tidak dapat diproject pada screen. Okay, so itu adalah virtual image. Okay, now image yang karakteristik dia adalah virtual uh, Kedudukan dia tegak. Uh, dan size dia adalah magnify. Okey dan kalau jika diperhatikan juga uh, bagi bagi image yang terhasil magnify yang berada virtual uh, di belakang mirror U dia adalah lebih kecil daripada V. Okey. So kat sini kita rumusan nampak uh, di mana bila kedudukan yang pertama paling jauh image dia image karakteristik dia adalah read real inverted diminish. Okay, dan bila berada pada center of curvature, image karakteristik dia adalah ris. Real, inverted, songsang. Okay, bila kedudukan yang ketiga, objek berada antara focal point dengan center of curvature, image yang terhasil adalah rim. Real, inverted, magnified. Okay, dan kedudukan yang keempat, objek berada pada focal point, image yang terhasil adalah pada infinity. Dan kedudukan yang terakhir, kedudukan yang kelima, iaitu objek position kecil daripada focal point. Image karakteristik adalah zoom, virtual, upright dan magnify. Okey, itu adalah kesimpulan untuk concave mirror. Okey, so kita boleh buat satu rumusan sebelum kita masuk kepada equation. Okey, rumusan bagi case con kif mira okay, di mana kita boleh pecahkan kepada uh, lima kedudukan okay, yang seperti kita dah bincangkan okay, kedudukan yang pertama adalah objek position yang paling jauh daripada surface U lebih besar daripada uh, radius of curvature ataupun 2F Okay, kemudian kedudukan yang kedua adalah objek position yang berada pada focal point, uh, sorry pada radius of curvature iaitu U pada 2F iaitu radius of curvature. Okay, yang ketiga adalah uh, objek yang berada di antara radius of curvature iaitu 2F dan juga focal point iaitu F. Okay, yang keempat, Okey, iaitu objek yang berada pada focal point. Okey, dan yang terakhir, objek yang paling dekat dengan mirror iaitu U less than the focal point. Okey, now kita bincangkan sekali lagi apa karakteristik image yang terhasil. Okey, objek yang paling jauh daripada surface. Okey, di mana uh, jenis image dia adalah real. Okey dan dia punya kedudukannya adalah terbalik inverted okey dan size dia adalah smaller size rid okey kemudian berada pada focal uh, berada pada center of curvature masih real masih inverted tapi kali ini adalah sama size okey dan antara focal point dengan center of curvature masih real masih inverted tetapi dah mem membesar, rim okey dan pada focal point objek tersebut pada focal point tiada image yang terhasil pada infinity. Okay, dan yang terakhir U less than F uh, virtual iaitu di belakang mirror kedudukan dia upright dan dia membesar. Okay, magnify. Okay, jadi kat sini uh, kita boleh hafal uh, bagi case concave mirror read risk rim infinity zoom. Okay, read tu adalah yang paling jauh objek daripada surface dan vung tu adalah yang paling hampir dengan surface. Okey. Uh, so next kita tengok pula pada case bagi convex mirror. Okey, so now saya tukarkan image untuk case uh, bagi convex mirror. Okey, so ini adalah convex mirror kita. Okey, di mana uh, focal point pada convex mirror adalah di belakang mirror. Okay, so ni adalah focal point. So, around 80 cm. So, center of curvature tu adalah dua kali uh, focal point iaitu di sini. So, ni adalah center of curvature. So, kat sini kita boleh perhatikan. Okay, jika kita letakkan uh, objek kita iaitu di depan mirror. Di mana objek yang paling jauh daripada surface iaitu lebih besar daripada 160 cm. Kita letakkan dia around di sini. Kita nampak image dia adalah lebih kecil, diminish, okay, dan dia virtual sebab dia berada di belakang mirror dan kedudukannya adalah tegak. Okay. Jadi, semakin dekat objek dengan surface, image yang terhasil masih sama karakteristik dia. Iaitu dia masih virtual, upright dan, dan, dan diminish. Okey, dia sentiasa karakteristik yang sama. Di mana-mana objek position pun di depan mirror, tak kisahlah sama ada U besar daripada 2F, U pada 2F, U antara F dengan 2F, U pada F ataupun U less than F. Image yang terhasil tu sentiasa sama karakteristik dia. Okey, iaitu virtual, upright dan diminish. Okey, inilah sebab kita menggunakan convex mirror dalam uh, cermin sisi kereta. Awak bayangkan kalau kita pakai cermin sisi kereta iaitu convex mirror, ni adalah objek. Objek ni uh, bayangkan kereta di belakang kereta kita. Okay, jadi kalau kita intai cermin sisi, kita nampak kereta belakang menghampiri kita. Okay, maksudnya kedudukan ni makin dekat, you makin dekat dengan mirror iaitu objek kereta belakang tu makin dekat dengan kereta kita. Kita nampak. Kita nampak imej kereta tu sentiasalah kecil dan sentiasalah tegak. Tidaklah Tidaklah maksudnya kalau kita gunakan concave mirror bagi cermin sisi, apa yang berlaku? Apa yang berlaku kalau kita gunakan concave mirror uh, untuk uh, cermin sisi kereta? Okay, apa, yang, apa yang akan berlaku adalah kereta di belakang, bila dia makin jauh, uh, kedudukan dia ter, terbalik. Dia macam concave mirror kan, reshrim kan? Jadi, kedudukan uh, image yang terhasil itu semua terbalik. Kita nampak kereta di belakang semua terbalik. Dan saiz dia semakin lama, semakin besar. Tiba-tiba je bila uh, objek kereta di belakang berada pada focal point, kita nampak kereta belakang tu hilang. Sebab dia pada infinity kan. Okay, dan bila uh, objek tu betul-betul dekat dengan kereta kita, kita nampak image tu membesar. Kereta belakang besar. Itu tak pernah berlaku. Sebab tu kita tak gunakan concave mirror untuk cermin sisi kereta. Kalau tak, berlakulah kemalangan di mana-mana sahaja. Okey, sebab itulah lebih sesuai kita menggunakan convex mirror untuk cermin sisi kereta. Okey, sebab dia lebih uh, practical. Okey, iaitu dia virtual, upright dan diminish. Okey, dan juga perhatikan dekat sini. Uh, di mana-mana kedudukan objek position bagi case convex mirror U sentiasa lebih besar daripada V. Okey. Tengok eh, kalau saya letakkan dekat sini, U adalah objek kepada surface. Okey, panjang dia. Hmm. Okay, katakan anggaran dalam 230 cm. So, itu adalah objek position. Okey, dan uh, V pula adalah anggaran dalam 60 cm. Okey, so U bandingkan dengan V, U sentiasa lebih besar daripada V bagi case convex mirror. Okay. So, ini adalah special for convex. Right. So, now kita boleh bincangkan pula rumusan untuk convex mirror. Okay. So, bagi convex mirror, di mana-mana position object, iaitu U, di mana-mana sahaja lebih besar pada 2F ke kecil pada F ke karakteristik imej yang terhasil adalah sentiasa sama. Okey, so maksudnya kat sini all object position. Okey, at all object position, imej yang terhasil adalah satu jenis sahaja iaitu wood. virtual, upright dan diminish. Okey, so ini adalah rumusan untuk karakteristik image yang terhasil bagi concave and convex mirror. Concave mirror dia ada, ada lima karakteristik, red, ray, stream, infinity, zoom dan convex mirror ada satu sahaja karakteristik dia adalah wood. Okey, so now kita akan bincangkan design convention. Okey, sebab kat sini kita perhatikan ada uh, U ada F So dia, dia ada nilai positif negatif Ada V, ada D, ada S, M uh, So semua tu dia ada convention dia Iaitu boleh dijadikan positif Ataupun boleh dijadikan negatif Okay so The sign convention Okay, so ini adalah untuk kes bagi spherical mirror. Okay, so sign convention yang pertama adalah uh, U. Okay, so jika U tu adalah positif. Okay, so kita boleh buat dalam satu table. Okay, jika dia adalah bernilai positif. Okay, ataupun dia bernilai negatif. Okay, apa maksud kalau U adalah positif? Positive U. Okay, maksud positive U adalah objek tersebut adalah real objek. Okay, real objek bermaksud objek tu diletakkan di depan mirror. Okay, objek yang sebenar yang diletakkan di depan mirror. Okay, manakala U negatif bermaksud virtual objek. Okey, apakah maksud virtual object adalah objek yang uh, terhasil di belakang mirror. Opposite to mirror. Opposite to mirror tu maksudnya di belakang mirror. Okey, dan dalam sedibas kita, kita hanya menggunakan real object sahaja. Kita takkan keluarkan soalan untuk virtual object. Okey, so saya buat asterisk kat sini. So, hanya real object sahaja. Okey, yang kedua V. V tu maksudnya adalah image distance. Okey, apakah maksud positif V? Okey, saya boleh labelkan sekali U ni adalah object distance. Okey, V ni adalah image distance. Okey, apakah maksud positif V? Okay, positive V bermaksud real image. Okey, apa maksud real image? Real image adalah image yang terhasil sama side dengan objek. Kedudukannya sama side dengan objek, same side with object. Okey, manakala negatif V Okay, negatif B tu adalah virtual image. Okay, so virtual image tu adalah opposite side dengan objek. Opposite side tu objek. Okay. Right. So kalau kita tengok pada uh, virtual image. Okey contoh dalam concave mirror iaitu zoom. Okey dan convex mirror iaitu wood kat sini ada dua um virtual image. Maksudnya nilai v kat sini dua-dua ni adalah negatif v. dua dua nilai di sini v ni adalah negatif. Okey. So seterusnya adalah r. Okey r ini adalah radius of curvature. Okey, R besar. Okey, bagi positif R. Okey, positif R ni bermaksud concave mirror. Okey, dan negatif R ini adalah convex mirror. Okey, jadi kat sini kalau dalam gantian R sentiasalah bernilai negatif untuk convex mirror. Okay, dan kaitan R dengan F pula. Okay, F ini adalah focal length. Okay, iaitu F, focal length. Okay, jika concave mirror R sentiasa positif, so focal length dia juga adalah sentiasa positif. Okey, kenapa? Sebabkan rumus R adalah 2F. Okay, jadi kalau Uh, concave mirror, R positif, F juga positif. Kalau convex mirror, R negatif, F juga adalah negatif. Okay, dan yang terakhir is magnification. Okay, magnification adalah M. Okay, M besar. Magnification. Okey. So untuk positive m, positive m sebenarnya maksud dia adalah upright. Okey, upright image. Okey, dan negative m adalah inverted. Okey, inverted image. Okey, so untuk sign convention ni perlulah dihafal. Okey, kenapa kita perlu hafal the sign convention? Adalah disebabkan kita nak menggunakan rumus. Okay. Dia ada rumus mirror equation dengan magnification. Okay, so now kita cuba bincangkan bagi case concave mirror terlebih dulu. Okay. Saya akan tulis semula convex mirror di bawah. Okay, so kita bincangkan macam mana kita nak menggunakan rumus bagi mirror equation iaitu rumus yang pertama adalah 1 over F is 1 over u plus 1 over over v. Yang mana f ini maksudnya adalah focal length, u ni adalah object position dan V ni adalah image position. Okay, dan rumus yang kedua adalah magnification, m besar iaitu hi, hi ni adalah high image bahagi dengan ho, ho adalah high object sama dengan negative v over over u. Okey, so dua rumusan ni kita uh, dua equation ni kita akan rumuskan dalam satu satu slide, okay bagi concave mirror. Right, so saya akan buat satu sketching, okay yang sedang yang telah kita bincangkan uh, untuk concave mirror, okay uh, macam ni ini adalah concave mirror. Okay so uh, jika U besar daripada 2F Sekejap, okay, uh, so ini adalah R iaitu center of curvature, ini adalah F Okay saya so buat C lah ya Sebab so, kita dah bincangkan sebagai center tu adalah C Okay jadi uh, untuk objek yang pertama Okay uh, macam mana kita nak gunakan rumus mirror equation dengan magnification Okey, jika objek pertama tu adalah di sini, okey ini adalah kita labelkan sat, uh, uh, objek satu. Okey, image yang terhasil adalah uh, dia re real, inverted dan diminish. Dia bila diminish kedudukan dia mestinya akan uh, berada lebih kecil dan lebih rapat dengan surface. So ini adalah image yang pertama. I satu. Okey, jadi kat sini kalau kita nak masuk ke dalam rumus yang pertama 1 over F is 1 over U plus 1 over V Okey, so kita akan letakkan U tu adalah sentiasa positif number Okey, sebab ini adalah U Okey, dan ini adalah V Okey, jadi kat sini uh, image yang tak tu adalah real Jadi dia adalah sentiasa positif Okay, so nilai uh, real image tu adalah sentiasa positif. Okay, I tu adalah inverted. Okay, inverted dia songsang. Okay, dan uh, songsang tu songsang tu um, bermaksud bermaksud dia punya magnification adalah negatif. Okay, sebab kalau kita nak gunakan rumus yang kedua iaitu magnification is h i pressure not sama dengan minus p over u kenapa uh, image inverted tu adalah negatif Okay sebab kalau kita masukkan dalam gantian, okey contoh uh, m sama dengan hi over h 0 okay sama dengan minus v over over u. Okay kenapa inverted tu adalah negatif? Okay sebab kalau kita masukkan nilai uh, antara v dengan u mana yang lebih besar untuk read sentiasa u, u sentiasa lebih besar daripada v. Okay, untuk, untuk objek yang pertama, untuk objek position yang pertama, read. Okay, jadi kalau U lebih besar daripada V, maksudnya nombor kecil bahagi dengan nombor besar. Okay, contohlah V ni adalah nilai dia satu. okay, dan contohlah U dia adalah nilai dia tiga, contoh. Okay, so bila kita masukkan dalam gantian, dapatlah negatif uh, V tu adalah satu, U tu adalah tiga. Okay, dan kita akan dapat satu nilai negatif satu per tiga, iaitu negatif kosong point something. Okay, less than one. Okay, then kat sini kita nampak di mana uh, magnification dia juga adalah sentiasa bernilai negatif. Okay, jadi untuk read image yang songsang, magnification dia adalah negatif. Okay, uh, dan nilai magnification tu adalah sentiasa lebih kecil daripada satu. Okay, kenapa? Sebab object position bagi read sentiasa lebih besar daripada V. Okay, so itu adalah untuk read. Okay, dan D diminish. Okay, maksudnya uh, magnification tu nilai dia lebih kecil daripada 1. Diminish ni menunjukkan. Okay, saya gunakan color lain. Okay, diminish ni Maksudnya saiz yang lebih kecil bermaksud nilai magnification tu nilai magnification tu sentiasa lebih kecil daripada 1. Okey sebab tadi yang kita dah bincangkan gunakan rumus M sama dengan minus V over over U. Okey kalau kita nak gunakan uh, rumus HI pressure nak pun boleh. Okey kalau kita tengok ini adalah uh, high object. Okey dan ini pula adalah high image. Okey dan kalau kita tengok high object sentiasa lebih besar daripada high image. Okay, jadi kalau kita bahagikan ratio HI per H0, kita akan dapat nombor kecil yang nombor kecil bahagi dengan nombor yang besar so nilai magnification tu adalah lebih kecil daripada 1 okey itu maksud diminish diminish adalah magnification nilai dia lebih kecil daripada 1 okey so seterusnya kita tengok pula ris okey ris Uh, real image bermaksud sentiasa positif number. Okey, sentiasa positif number. Okey, dan I ini adalah inverted, sekali lagi dia adalah negatif. Okey, dan S ni adalah same size, maksudnya nilai magnification adalah sama dengan 1. Okey, nilai magnification adalah sama dengan 1. Okey, so now kita letakkan kedudukan objek tersebut. Okey, saya gunakan color lain. Okay, so untuk uh, objek yang kedua adalah pada 2F iaitu di sini. Okay, so objek yang kedua pada 2F, imej yang terhasil adalah betul-betul berada di bawah objek. Okay, dan dia adalah sama dalam saiz, sama saiz. So, ini adalah imej yang kedua. Okey dan kalau uh, kita masukkan dalam rumus, okey rumus yang pertama contoh 1 over f is 1 over u tambah 1 over v. Okey, so hati-hati kat sini, f ini adalah sentiasa positive number. Okey, sebab ni adalah concave mirror. Okey, dan u dengan v adalah sama nilai. Okey, sebab u tu adalah object position, ni adalah u. Okey, dan v tu adalah image position, ni adalah v. Okay, dan bila imej yang terhasil tu berada di bawah objek maksudnya u sama dengan nilai v okey maksudnya dua nombor ni adalah hasil tambah dua nombor yang sama okey manakala kalau kita gunakan rumus yang kedua iaitu magnification kenapa nilai m sama dengan 1 sebabkan uh, rumus dia adalah hi positional ataupun minus -v over over u Okey, kalau kita gunakan uh, rumus HI uh, perhesionat dulu, contoh kalau saya masukkan uh, satu nilai. Okey, HI ni adalah high image. Okey, katakan high image adalah 2 cm. H uh, high object juga adalah 2 cm. Kenapa? Sebab dia adalah sama size. Sama size mestinya HI sama dengan H0. Okey, kita akan dapat 2 bahagi 2 adalah 1. So, nilai magnification adalah sentiasa penilai 1. Okey, sama juga kalau kita gunakan rumus yang kedua, V dengan U. V itu adalah uh, jarak image dengan surface. Okey, contoh nilai dia adalah 3 cm. So U itu adalah object position. Contohlah nilai dia juga adalah 3 cm. So maksudnya nombor yang sama yang dibahagikan. So 3 per 3 adalah 1. Okay, dan negatif ni hanyalah menunjukkan kedudukan Uh, image yang terhasil adalah inverted, somsang. Sebab tu dia negatif. Yang H operational ni adalah untuk cari nilai dia saja, magnitude M. Okay, so ini adalah bagi rumusan U sama dengan 2F, iaitu RIS. Okay, so seterusnya uh, kedudukan yang ketiga, okay, iaitu antara F dengan 2F. Okay, so katakanlah kita letak uh, objeknya di sini. Okay, yang berwarna orang ni adalah objek posisi yang ketiga. Okay, image yang terhasil adalah rim. Rim tu adalah menunjukkan image dia besar. Okay, so katakanlah image dia di sini. Okay, ini adalah image dia. Image dia lebih besar dan dia masih songsang. Okay, ini adalah image tiga. Okay, now kalau kita masukkan dalam uh, rumus uh, 1 over F is 1 over U plus 1 over V. Okay, hati-hati dan uh, pastikan F ni sentiasa adalah positif sebab kita masih bincangkan concave mirror. Okay, dan uh, U di sini adalah um, objek position okey di mana nilai u sentiasa lebih kecil daripada v okey yang ini u dan ini adalah v okey dan kalau kita masukkan dalam rumus yang kedua okey rumus magnification okey hi over h not kita akan dapat di mana uh, hi sentiasa lebih besar daripada h not so katakan hi ni adalah 5 dan h 0 ni adalah contoh 1 CM. So uh, 5 per adalah 5. Maksudnya nilai M lebih besar daripada 1. Okey sebab itulah bagi magnification uh, M untuk rim ini adalah M yang sentiasa lebih besar daripada nilai 1. Okey dan uh, songsang image inverted tu adalah negatif. I tu negatif. Okay. Kita buktikan daripada rumus M is minus V over U. Okay. Uh, so negatif dan V tu sentiasa lebih besar nilai daripada U. So maksudnya satu nombor yang lebih besar daripada satu lah. Okay. Contoh adalah lima sebagai contoh. So negatif kat sini adalah menunjukkan kedudukan imej yang songsang. Okay. Dan sekali lagi real tu adalah sentiasa for positive number. Real image. Okay. So seterusnya uh, U sama dengan F tu tak perlu dibincangkan sebabkan kan uh, bagi image infinity kita tak dapat nak describe kan sama ada kedudukan dia songsang ataupun inverted, uh, songsang ataupun upright ataupun size dia lebih besar, lebih kecil tak dapat dibincangkan. Okay so now kita just sketch it uh, as an object sahaja. Okay, so ni adalah objek yang keempat pada kedudukan F tetapi imej dia tidak dapat terhasil. So tiadalah imej empat berwarna hijau dalam gambar aja. Okay, dan uh, yang terakhir okay, objek yang paling hampir dengan surface, dengan mirror okay, kita letakkan okay, katakan di sini So, ini adalah objek kita, objek lima. Okay, dan didapati image dia adalah zoom. Okay, so image zoom, Magnification M, uh, M tu magnify bermaksud nilai M tu sentiasa besar daripada satu. Okay, bila mana M magnification sentiasa besar daripada satu. Jadi, um image position kenalah sentiasa lebih besar daripada object position. Okey, kalau magnification lebih kecil daripada 1, object position U lebih besar daripada V. Kalau M besar daripada 1, V yang lebih besar daripada daripada U. Okey, maksudnya image 5 tu perlulah lebih jauh daripada U. Okey, so image dia adalah zoom, maksudnya dia adalah virtual, upright, tegak dan magnified. So ni adalah image 5. Okey, dan kalau kita uh, tengok pada nilai U dengan V. Okey, U ni adalah jarak objek kepada mirror. So, ni adalah U dan ini pula adalah nilai V dia. Okey, nilai V sentiasa lebih besar daripada U. Baru kita akan dapat magnification lebih besar daripada 1. Okey, dan upright tu adalah um, nilai positif. Okey, upright image positif dan virtual image tu adalah negatif. Okey, Uh, jadi kalau kita gunakan rumus yang pertama, okay, iaitu 1 over F is 1 over U plus 1 over V untuk objek position yang kelima. Uh, so sentiasa pastikan F ini adalah sentiasa positif, U ni adalah masih objek position uh, berada di depan mirror iaitu real objek so positif. Okay, dan V dekat sini adalah sentiasa negatif sebab dia adalah virtual image. Vum tu adalah virtual image. So gantikan V adalah negatif. Okay, dan kalau kita gunakan rumus uh, magnification, okay, untuk rumus yang pertama ni tak ada masalah. Okay, di mana HI ni sentiasa lebih besar daripada H0 sebab image yang terhasil tu magnify. Okay, so contoh HI ni adalah 6, contoh saja H0 ni adalah contoh 2. So magnification dia dapat 6 per 2 iaitu 3, iaitu lebih besar daripada 1. Okay, katakan kita gunakan rumus yang kedua iaitu magnification minus V over U. Okey so hati-hati dekat sini V ni kena gantikan sebagai negatif. Okey sebab image tu adalah virtual. Okey jadi gantikan sebagai negatif dan U ni adalah uh, positif sebabnya adalah masih real object. Okey jadi kalau kita gantikan uh, V tu sebagai negatif kita akan dapat negatif dan nilai di atas tu adalah negatif dan uh, U tu adalah positif. So negatif yang negatif akan jadi positif. So sebab tu magnification adalah positif untuk case VOOM. Okay, sebab tu lah upright image tu adalah positif. Okay, sebabkan V tu negatif. So di sini negatif yang dalam rumus ni adalah rumus dia. Tapi yang kita ada dua negatif. Yang V tu yang image position tu yang menunjukkan negatif. So negatif and negatif akan jadi positif. So image antasi adalah upright. Okay, so hati-hati bila kita gunakan rumus uh, yang kedua. Okay, so ini adalah rumusan untuk concave mirror. Okay, dan uh, rumusan untuk convex mirror adalah lebih simple lah eh. Okay, sebabkan uh, karakteristik image dia ada satu sahaja. Okay, saya letakkan di bawah. Okay, macam mana pula rumusan untuk convex mirror? Okay, di mana all positions of object, image dia sentiasalah virtual, Okay, iaitu virtual, upright dan diminish. Okay, virtual image tu menunjukkan gantian uh, V tu sentiasa negatif. Upright tu adalah magnification dia sentiasa positif dan diminish ni menunjukkan nilai magnification dia lebih kecil daripada 1. Okay. So, kita boleh uh, ambil contoh satu sahaja bagi kes convex mirror. Okay, katakan kita letakkan satu saja objek position, katakan di di sini. Okay, ini adalah objek dia. Okay, jadi kalau kita gantikan U, U ni adalah objek position. Okay, kita nak tahu sama ada V yang terhasil iaitu wood bagi convex mirror tu adakah V tu lebih besar ataupun lebih kecil daripada U ataupun sama dengan nilai nilai U. Okay, jadi kat sini kena perhatikan uh, image yang terhasil tu adalah diminish iaitu magnification lebih kecil daripada satu. Okay, so untuk tahu nilai V tu lebih besar ataupun lebih kecil daripada U, kita boleh masukkan dalam gantian rumus. Okay, rumus ni adalah rumus yang kedua yang iaitu magnification okay, bersamaan HI per H0 ataupun minus V over, over U. Okay, jadi kat sini Uh, jika kita gunakan rumus yang pertama HI per H0 okay, kalau kita masukkan nilai uh, katakan HI tu image uh, height dia sebabkan image dia diminish okay, kita letak katakan nombor dia adalah 1 okay, dan objek tu lebih besar daripada image uh, so letakkanlah kata nombor, uh, 3 so 1 per 3 tu adalah uh, nilai yang lebih kecil daripada 1 so 0 point something okay, dan nilai dia adalah uh, positif okay. Uh, so kalau kita tengok kat sini kita masih tak dapat nak tentukan sama ada V besar ataupun kecil pada U okay, jadi kita boleh gunakan rumus yang kedua pula okay, kita try rumus yang kedua okay, jadi kalau kita masukkan uh, nilai okay, katakan U ni adalah satu nilai okay, satu nilai uh, contohlah nilai dia adalah dua. Okay, dan kita nak tahu V tu lebih besar daripada kecil daripada U. Kita tengok nilai M. M ni adalah sentiasa diminish. Maksudnya lebih kecil daripada 1. So, kalau kita uh, samakan dengan kosong point something. Contoh, saya letakkan kosong point uh, 1. Contoh, kosong uh, point 1. Jadi, uh, negatif V per uh, U. U adalah 2 sama dengan kosong point 1. So, kita dapat V adalah negatif kosong point 2. So, kita dapati nilai V adalah lebih kecil daripada nilai U. U adalah 2 tapi V tu adalah 0.2 sahaja. Okay, bermaksud bagi kes diminish in size, nilai V perlulah sentiasa lebih kecil daripada nilai nilai U. Okay, maksudnya image yang terhasil tu wood, maksudnya dia virtual iaitu di belakang mirror, upright dia tegak dan diminish tu maksudnya smaller in size, maksudnya V lebih kecil daripada mu. So ni adalah image. Okay, dan, dan ini adalah V dia. Okay. Right. So ini perlu dihafal eh. Sebabkan kan uh, okay, kita buat rumusan sedikit dalam rumus uh, magnification. Okay. Okay, rumusan untuk rumus uh, mirror equation dan magnification tadi okey rumus yang pertama okey uh, bila uh, concave and convex mirror so kena buat remark okey remarks dia adalah pada nilai f okey so hati-hati bila f dia adalah positif untuk concave mirror. Okay, dan gantikan F2 negatif untuk convex mirror. Okay, so ini kalau kita menggunakan rumus yang pertama. Okay, U adalah sentiasa positif, tiada masalah. Okay, daripada mark yang kedua adalah V. Okay, hati-hati sebab V itu can be positif, can be negatif. Okay, so untuk uh, positif V ni adalah case untuk VOOM. Okey bagi concave mirror yang zoom ataupun convex mirror yang void. Okey sebab karakteristik image kedua-dua ni ada virtual image. Eh Sorry, uh, dia terbalik eh. Uh, ini adalah negatif. Okey, sekali lagi uh, yang zoom and void tu adalah untuk virtual iaitu negatif. Okay, sebab dua-dua karakteristik -dua image ni ada virtual image. Okay, dan kalau gantikan yang positif V adalah untuk kes yang selain daripada VOOM dengan VOOT, iaitu read ataupun risk ataupun rim. Okay, sebab semuanya adalah real image. Okay, ini adalah gantian positif V. Jadi kalau kita dapat image yang uh, or VOOT saja kita gantikan V itu adalah ne eh? negatif. Okay, now rumusan untuk rumus yang kedua iaitu magnification ok so uh, kita fokus pada rumus yang ada sebutan V dengan U sebab HI dengan H0 tu tak ada masalah sebab dia just satu nilai sahaja ok now kita boleh berimak dekat sini ok remark yang pertama adalah pada magnification Okay, so hati-hati um, kalau uh, magnification ni adalah positive m. Positive m adalah untuk case um, upright image. Okay, so di mana ada image yang upright adalah sekali lagi pada zoom ataupun zoom. Okay, sebab kedua-dua ada U kat sini upright. Okay, dan bila mana uh, kita gantikan M sebagai negatif adalah selain daripada tu, iaitu read ataupun ris ataupun rim Sebabkan image dia ketiga-tiga ada inverted I. Okay, jadi untuk kes tersebut kita perlu gantikan M sebagai negatif. Okay, dan sekali lagi, remark yang sama untuk nilai V. Hati-hati, Okey nilai V uh, sama seperti remark yang pertama tadi untuk positif negatif. Okey yang mana kalau positif V tu adalah untuk um, real, image yang real, risk ataupun real sebab ni adalah real image. Dan negatif tu untuk dua case, VOOM ataupun VOTE sahaja. Okey sebab dia ada virtual image Okay, dan you tiada masalah sebab dia sentiasa positive number. Okay, dan uh, remark yang terakhir untuk rumusan uh, rumus magnification adalah nilai M. Okay, iaitu ni, uh, this is magnitude M. Bukan lagi convention positive or negative. Magnitude magnification. Okay, dia ada tiga. Okay, sama ada yang pertama magnification dia lebih kecil daripada 1 okey yang kedua magnification dia sama nilai dengan 1 ataupun nilai magnification dia lebih besar daripada 1 so bila mana kita akan dapat magnification lebih kecil daripada 1 adalah untuk case uh, diminish okey so case mana yang ada diminish ada dua iaitu kalau dia sama ada ataupun wood sahaja sebab kat sini d tu membawa maksud diminish. Okay dan bila mana uh, nilai magnification tu sama dengan 1 adalah satu case sahaja iaitu risk. Okay sebab dia ada same in and in, in size. Okay dan bila mana uh, dia adalah m besar daripada 1 adalah uh, selain daripada tu iaitu rim ataupun boom sebab dia ada magnification and magnify di sini. Okay, so let's highlight. Okay, so positive V sebabkan real, negative V uh, disebabkan virtual, positive M disebabkan upright, negative M disebabkan inverted. Okay, ini sama saja. Okay, dan uh, magnitude nilai M uh, lebih kecil daripada 1 sebabkan diminish dan M sama dengan 1, same size. M besar daripada 1 is magnify. Okay, the last but not least, positive F for concave mirror dan negative F for convex mirror. Ini adalah rumusan cara kita menggunakan dua rumus for spherical surface mirror equation dengan rumus magnification.